Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera para pelajar EPPA 2033. Berikut adalah merupakan penerangan ya bagi bahagian kedua tajuk pengekosan berdasarkan aktiviti ya iaitu kuliah 5 dan 6. Okey, liputan adalah dari slide 25 sehingga slide 44. objektif uh, kuliah 5 dan 6 membincangkan kepentingan cost unit menjelaskan mengapa pengkawasan berasaskan fungsi menghasilkan pengiraan kos yang kurang tepat dan mengelirukan ketiga menjelaskan bagaimana sistem ABC digunakan dalam pengkawasan produk so ketiga-tiga ini kita telah pun diputih ya uh, di bahagian pertama mata kuliah 5 dan 6 So, untuk bahagian kedua ni kita akan fokus kepada langkah dalam implementasi ABC dan juga membezakan pengiraan kos produk ya antara pendekatan tradisional dan juga ABC Okey. Ini adalah merupakan contoh pengiraan ya. Uh, ABC uh, syarikat yang kita gunakan hypothetical company Goodmark company. Okey. So Goodmark company produces two products, scented and regular birthday cards. So birthday card sini satu yang biasalah dan satu lagi ada di spray perfume ya ataupun bedak wangi. Ha uh, okey. So berikut adalah merupakan data pengokosan produk. So kita tengok data, kita ada dua produk, centered cuts, regular cuts. Kemudian kita ada lajur jumlah kat sini. Okay. Antara data yang diperuntukkan, take note yeah. uh, Okay. Pertama adalah units produced per year. Alright. So kalau kita lihat ya, yeah, dari segi units produced per year, Uh, untuk scented card kita hanya ada 20000 keping saja tetapi kalau untuk regular card kita ada 200 keping. So dari segi volume, regular cards adalah jauh lah lebih banyak ya berbanding dengan scented cards. Scented cards ni of course ya sebab nak kena spray minyak wangi dan sebagainya, maka uh, pengeluaran proses pengeluarannya akan menjadi lebih rumit. Uh, ya yeah, jadi dia lebih kompleks ah uh, ingat ni kita sebelum ni kita bercakap tentang darjah kompleksiti ya yeah. so bila mana ya yeah, darjah kompleksitinya semakin meningkat maka keperluan terhadap aktiviti-aktiviti uh, sokongan kilang akan bertambah ya yeah, banding berbanding dengan produk yang standardized yang sama je ya yeah, berulang kali dan kita produce dalam uh, kuantiti yang banyak ya yeah, mass production so therefore is a repeated process So normally repeated process ni uh, dia akan menjadi lebih murah, ya, sebab tidak memerlukan pemprosesan yang unik, uh, ya, so berulang saja setiap kali. Okay. So data yang kedua adalah cost prima, prime cost. So cost prima ni terdiri daripada apa? Uh, ya, terdiri daripada kos bahan langsung dan juga kos buruh langsung, ya, iaitu kos-kos utama ya yeah, the primary cost. Okey, so kalau kita tengok ya yeah, uh, centered cuts cost-cost langsung jauh lebih rendah lah. Ya yeah, berbanding dengan uh, regular cuts ya. Yeah. So untuk centered hanyalah 160,000. Untuk regular cuts 1.5 ya yeah, million. So kenapa? Sebab kos-kos langsung sifat dia adalah selari dengan volume. Jadi kalau volume centered cuts adalah rendah, maka kos-kos langsungnya juga rendah. Okey, volume ya regular cuts adalah tinggi, maka kos-kos langsungnya juga adalah tinggi. So logik begitu. So ni adalah jumlah lah. Okey. Okey. Seterusnya adalah direct labor hours. Ya, direct labor hours ni juga adalah merupakan ukuran aktiviti yang selari dengan volume. So sama juga. So bila ya volume centered cuts adalah rendah, ya maka ya ukuran jam buruh langsung yang dilibatkan juga akan menjadi rendah. Ya berbanding dengan regular cuts yang volumenya tinggi, maka jam buruh langsungnya juga adalah tinggi. Okey. Seterusnya, ya kita kena fahamkan data terlebih dahulu ya. Okey, number of setups. Number of setup setup saya dah explain sebelum ni penyedia, uh, penyediaan persediaan mesin. So, uh, untuk nak mencetak ya, uh, mengeluarkan centered cards dan regular cards ni, uh, mesin-mesin perlu di setup. So kita dapati bahawa ya yeah, number of setup ni yeah, maknanya berapa kali you kena lakukan aktiviti persediaan mesin. So untuk center cuts walaupun volume pengeluarannya hanyalah 20,000 tetapi ya yeah, kalau kita lihat kepada rekod kita perlu melakukan sebanyak 60 kali. Ha ya, yeah, berbanding dengan regular cuts ada 200,000 tapi bilangan setupnya adalah 40 kali sahaja. So kenapa agaknya so selalunya ya bila ia merupakan satu uh, produk ya yang uh, mungkin lebih rumit ya dan dari segi permintaannya adalah lebih rendah ya jadi uh, produk tersebut akan dikeluarkan pada kelompok yang lebih rendah ya uh, bilangannya jadi maknanya saiz kelompoknya kecil tapi bila saiz kelompok kecil mungkin kekerapan ya uh, proses pengeluaran tu akan meningkat jadi, oleh kerana itu, maka bilangan set up ya, akan meningkat sebab kita perlu lakukan bagi setiap kali ya, adanya kelompok yang baru. Tetapi, kalau untuk regular cuts, ya, maknanya boleh dihasilkan pada kuantiti yang banyak. Jadi, setiap kelompok tu, batch size dia adalah besar. Oleh itu, walaupun volume pengeluaran dia tinggi, tetapi kekerapan. Pan ya untuk melakukan setup tu akan menurun ya sebab size uh, apa uh, batch size tu lot sizes untuk setiap uh, kali kita nak produce tu adalah banyak uh, so bila lot sizes tinggi ya yeah, uh, banyak maka kekerapannya akan kurang so ni lebih kurang ya macam masa kita belajar perakaunan untuk uh, bahan ya yeah. so dalam EoQ melihat dari segi implikasinya ke atas kos pesanan. Jadi bila setiap kali kita pesan pada kuantiti yang banyak, ya, maka kekerapan aktiviti pesanan tu dapat dikurangkan. Ini ha, samalah lebih kurang begitu. Okay. Jadi total ya, number of setups ya, adalah 160% out of that, ya, digunakan oleh center cards ya 40% je oleh regular cards satu lagi mungkin ya maknanya ia dihasilkan pada volume yang lebih rendah sebab ialah bila kita spray minyak wangi ya bila kita uh, um, maknanya proses spraying tu of course ya akan memerlukan uh, tambahan aktiviti dan satu lagi ia tidak boleh dihasilkan pada volume yang sangat besar sebab khuatir maknanya bau tu akan uh, bertukar ya ataupun bau tu mungkin akan hilang ya uh, jadi ia, ia lebih sesuai dikeluarkan dalam kelompok-kelompok ya yang lebih kecil okey machine hours machine hours ini adalah merupakan ukuran aktiviti yang selari dengan volum. Ha, so, samalah seperti lain-lain ukuran yang selari dengan volum. Ya, apabila volumenya rendah, maka jam mesin langsung juga akan rendah. So, apabila volumenya tinggi, maka jam mesin langsungnya juga akan menjadi tinggi. Sebab ini adalah merupakan ukuran-ukuran yang selari dengan volume. Tetapi, number of setup tidak. Number of setup selari dengan kelompok. Ha, dia tidak selari dengan volume. Ya. Jadi, walaupun volume rendah, tapi bilangan setupnya tinggi. So, bila bilangan setup tinggi, maka kos setup akan jadi tinggi juga. Walaupun volumenya rendah. So, nampak? Ha, ya. Jadi, ini adalah contoh-contoh. Uh, bukan kos tetap, tetapi dia tidak selari dengan volume. So, kita dah uh, tengok dalam bahagian 1. Kita tahu bahawa sebenarnya ia uh, yeah, dia adalah kos berubah ya yeah, tetapi bukan berubah mengikut volume uh, but ya yeah, uh, instead dia berubah mengikut kelompok ya yeah, ataupun batch okey right seterusnya inspection hours okey dalam case ni kalau kita tengok ya yeah, inspection diukur berdasarkan kepada jam alright so dari segi uh, jumlah jam memang kita uh, kita dapatilah untuk inspection hours ni uh, adalah lebih rendah ya berbanding dengan uh, regular ya kalau untuk centered 2000 jam saja tapi untuk uh, regular card 16000 so total is 18000 so kalau kita nak tahu percentage kita bahagikan sajalah ok dan akhir sekali ya, dari segi data adalah number of moves maknanya pergerakan ya berapa kali you kena angkat kertas, -kertas tersebut ya berapa kali you kena angkat toner dan sebagainya maknanya aa, proses pergerakan itu jadi kita dapati di sini pergerakannya 180 ya kali ya unitnya 20000 je ya berbanding dengan eh uh, regular cuts ya yeah. tapi uh, dari segi number of moves ya yeah, jauh lebih tinggi ya yeah, berbanding dengan regular cuts uh, ini penjelasan dia sama dengan number of setup tadi. Ya yeah, uh, berlaku disebabkan oleh bilangan kelompoknya lebih banyak. Ya yeah, walaupun uh, volumenya lebih rendah. Ah uh, okey. Okey. Seterusnya masih data ya yeah, so kita ada departmental data kita ada dua department di sini okey satu adalah jabatan uh, memotong cutting the other one is jabatan mencetak ya yeah, printing so untuk menghasilkan kedua-dua produk ya yeah, uh, memerlukan kita memerlukan uh, proses ya yeah, uh, dua jabatan ya yeah. so dua jabatan pengeluaran jadi dia akan uh, melalui proses pertama Yeah, cutting and then proses yang kedua printing okay. right so uh, ukuran aktiviti jabatan-jabatan pengeluaran ini diukur, satunya menggunakan direct labor hours yeah, jam buruh langsung dan yang keduanya adalah jam mesin langsung Okay. now kita tengok ya yeah, kepada uh, ukuran aktiviti bagi centred So kalau kita tengok ya centered cuts ni volume tadi rendah kan? Ha. Okey. Dalam cutting department hanya memerlukan 10,000 jam buruh langsung, ya, jam buruh langsung. Ya, dalam printing department juga memerlukan 10,000, ya, jam buruh langsung. Ha, itu yang kita dapat 20,000 jam buruh langsung tu. Okey. Okey. So data 20,000 ni ya sebenarnya diambil daripada slide 26 tadi tapi di sini kita kembangkan ya kita take perincikan lagi ya mengikut di, aa, jabatan Okay, right regular cuts pula jam buruh langsungnya berapa ha. dalam cutting department 150000 dalam printing department rm 10000 10, sahaja so jumlah adalah 160000 so bila kita jumlahkan Okey, bila kita jumlahkan jam buruh langsung yang dilibat dalam cutting department adalah sebanyak 160000 Dalam printing department cuma 20000 sahaja. Okey, now, kalaulah kita perlu mengira kadar overhead jabatan, mana yang lebih sesuai kita gunakan? Yeah, so, kalau kita tengok di sini untuk cutting department, yeah, of course yeah, adalah lebih sesuai uh, untuk kita guna jam buruh langsung ya sebab printing department rendah aja jam buruh langsung dia. Ha, tapi mungkin kita tak dapat pastikan lagi sekarang ni kita tengok pula nanti uh, ukuran dalam bentuk jam buruh langsung ya untuk untuk mengesahkan bahawa cutting department ya uh, asas yang sesuai untuk dikira kadar overheadnya adalah jam buruh langsung. Okey tengok pula machine hours. Centered cuts ukuran machine hoursnya dalam cutting department adalah 2000 sahaja manakala dalam printing department adalah 8000. Okey. Alright. So total adalah 10000. Okey. Kita tengok pula regular cuts. Dalam regular cuts, ya, yeah, uh, memerlukan a uh, 8000, ya, yeah, uh, untuk cutting department 72000 jam mesin ya yeah, dalam printing department. So total adalah 80000. Okey. So bila kita jumlahkan Uh, jam mesin yang diperlukan oleh centered cuts dan regular cuts, kita akan dapat 10,000 jam mesin dalam cutting department, 80,000 jam mesin dalam printing department. Okay. So, now kita bandingkan kedua-dua ni. Ya, tengok ya, cutting department. Sekarang ni kita kita lupakan uh, produk, kita tengok department saja sebab kita nak tahu kadar overhead yang sesuai digunakan ya, untuk uh, kita kira kadar jabatan ni. So jabatan uh, jabatan yang per, uh, pertama ni cutting department jam buruh langsung je 160000 tapi jam mesin langsungnya cuma 10000 jam saja. So of course ya yeah, kita akan katakan bahawa uh, cutting department ni sebenarnya lebih digerakkan oleh jam buruh langsung berbanding dengan jam mesin langsung. Maka kadar overhead yang sesuai untuk jabatan cutting adalah jam buruh langsung. Okey, tengok pula printing department. Bila kita tengok pada printing department, jam mesin langsung printing department ialah RM80,000. Tapi jam buruh langsungnya cuma RM20,000 saja. Ha, jadi, ternyata lah ya, printing department ini lebih digerakkan oleh jam mesin. Jadi, kalau kita nak kira kadar jabatan untuk eh, printing department, maka asas yang sesuai kita gunakan adalah jam mesin langsung. Alright. Berikut adalah merupakan data dari segi kos-kos overhead pula. Jadi kita akan kumpulkan kos-kos overhead ya mengikut jabatan. So kita ada cutting department dan printing department. Ya, dan kos-kos overhead ini kita pecahkan ya kepada 1 2 3 4 aktiviti. Ha ya, so kita ada setting up equipment, moving materials, machining and inspection. Bagi setiap aktiviti ini, kita adalah ya, yeah, kos-kos masing-masing. Ya, yeah, berapa dalam cutting department, berapa dalam printing department dan seterusnya. So, dalam kilang kita, memang ini sajalah aktiviti yang ada. Dan jumlah kos dia adalah RM720,000. Maknanya jumlah kos satu kilang. Ya, yeah, yang ada uh, empat aktiviti. Departmentnya dua. Aktivitinya empat. Uh, ah yeah. ya. So, kalau kita nak kira RM720,000 ni nak kira melalui aktiviti pun boleh. Uh, so aktiviti setting up department, ah uh, sorry setting up equipment RM240,000 campur RM120,000 untuk moving material, RM200,000 untuk machining, RM160,000 untuk inspection, kita akan dapat RM720,000 ataupun kita nak kira cost overhead kita boleh kira berdasarkan kepada overhead yang terkumpul di dalam setiap departemen. Contoh, dalam departemen cutting ada RM216,000. Dalam departemen printing ada RM504,000. So, bila kita campur kedua-dua ni, kita masih juga akan mendapatkan jumlah kos overhead. Ya, satu kilang sebanyak RM720,000. Okay, ni data kos. Seterusnya, kita akan start lah kira. Kita akan kira kadar overhead kilang menyeluruh. Pertama. Kedua, kita akan kira kadar jabatan. Ketiga, kita akan kira kadar aktiviti. Ya, menggunakan pengkuasaan aktiviti. So, plan wide overhead rate ni, iaitu kadar kilang menyeluruh adalah traditional method. Ya, berasaskan fungsi. Kadar jabatan juga adalah berasaskan fungsi. Kadar aktiviti saja berasaskan ABC. Ha, ya. Yeah. Okey. So kita akan kira plan white rate cost overhead satu kilang. Okey. Dalam contoh ni plan white rate ya yeah, kita akan menggunakan asas jam buruh langsung sebab berdasarkan kepada data jumlah jam buruh langsung lebih banyak ya yeah, berbanding dengan jumlah jam mesin langsung. Okey. So nanti boleh refer data semula. So Ingat tak 720,000 ni? Ha 720,000 ni adalah merupakan cost overhead satu kilang yang melibatkan dua jabatan dan empat aktiviti. Hmm. Okey. Alright. So berdasarkan pada data jam buruh langsung yang terkumpul adalah 180,000. So bahagi kedua ni, maka kita akan dapat RM4 ya sejam buruh langsung. Jadi ini adalah merupakan kadar overhead kilang menyeluruh. Kadar tunggal. Satu kadar saja untuk kadar kilang menyeluruh. Dan kadar ini kita akan charge kepada produk. So kita akan guna ya, kadar ni untuk charge kepada produk. Okay, unit cost computation using plant wide rates. Okay, untuk mengira kos produk seunit, ya, yeah, centered dan juga regular, kita perlu mencampurkan Uh, jumlah kos prima dan juga jumlah kos overhead. Ya, yeah, untuk mendapatkan kos perkilangan, kemudian barulah kita akan membahagikan dengan unit pengeluaran masing-masing bagi mendapatkan kos produk seunit. Okay. Jadi sebelum itu, untuk kos prima tak jadi masalah. Ya, yeah, kita akan campurkan saja uh, kos prima yang ada, ambil daripada data. Tapi untuk kos overhead, ya, yeah, uh, kita akan guna kadar yang telah kita kira. Kadar kilang menyeluruh yang telah kita kira adalah RM4 sejam buruh langsung. Jadi kita perlu mendapatkan berapakah jumlah jam buruh langsung yang digunakan untuk centered cuts. <coughs> Jadi jumlah jam buruh langsung yang dilibatkan adalah sebanyak RM20,000. Jam buruh langsung kita akan darab dengan RM4 sejam buruh langsung. Maka kita akan dapat RM80,000. So RM80,000 ni adalah merupakan jumlah cost overhead ya, untuk menghasilkan 20,000 unit center cards. Okay, next kita akan tengok untuk regular. Untuk regular kita masih menggunakan uh, kadar kilang menyeluruh. Dalam kadar kilang menyeluruh kita hanya ada satu kadar saja. So dalam kes ni kita dapat RM4 sejam buruh langsung. So kita akan dapatkan jumlah ya, jam buruh langsung yang dilibatkan bagi menghasilkan sebanyak 200,000 unit regular cuts. So, daripada data kita dapat 160,000 jam buruh langsung. 160,000 ini kita akan darab dengan RM4 sejam buruh langsung maka dapatlah 640,000. Okay, so selesai. Kita boleh campur ya, dengan uh, kos prima yang ada untuk mendapatkan kos perkilangan so berdasarkan kepada kos perkilangan bahagi dengan pengeluaran seunit okey 240000 bahagi dengan 20000 kita dapatlah RM12 ya yeah, so RM12 ni adalah kos produk seunit untuk scented cards uh, untuk regular cards pun sama juga ya yeah. uh, 2,140,000 ya yeah. setelah kita mencampurkan kos overhead dengan kos prima okay. kemudian kita bahagikan dengan unit yang dikeluarkan maka kita dapatlah RM10.70. Jadi kalau kita tengok kat sini, ya betul, centered cards adalah lebih mahal ya berbanding dengan regular cards. Tapi perbezaannya tidak banyak. Ya, aa, jadi ingat ya, dalam penggunaan plan wide rate, betul kita dapat ya, kos uh, produk seunit centered adalah lebih mahal, tapi perbezaannya tak banyak mana pun. Ya, a okey. Nah, ini adalah merupakan pengiraan kos produk seunit. Kalau kita nak tahu berapakah pengiraan kos overhead seunit, jadi kita akan ambil jumlah kos overhead ya yeah, 80000 untuk scented bahagikan dengan 20000 unit maka kita akan dapat RM4 seunit. Ini adalah kos overhead seunit bagi scented. Ya, yeah, so untuk regular pun sama juga kita ambil kos overhead seunit. Sorry, jumlah kos overhead bahagikan dengan 200,000 unit maka kita akan dapat RM3.20. So di sini pun kita nampak ya memang cost overhead centred adalah lebih mahal tapi perbezaannya tidak ketara. Okay. Okay. sekarang kita uh, kira uh, kadar jabatan pula. Okay. kita ada dua jabatan. Satu adalah cutting department ya so kita akan ambil cost overhead dalam jabatan tersebut bahagikan dengan ukuran jam buruh langsung sebab kita dah setuju bahawa cutting department lebih ya berintensifkan buruh ya sebab apa sebab jam buruh langsung ya yang terkumpul dalam cutting department adalah jauh lebih tinggi berbanding dengan jam mesin langsung okey so berdasarkan pada figure kita bahagi saja 216000 Okey, cost overhead cutting bahagi dengan 160,000 maka kita dapatlah okey, kadar jabatan. Jabatan mana? Cutting department. So asasnya apa? Jam buruh langsung. So RM1.35 ya sejam buruh langsung. Okey. Ini untuk cutting department. Next kita akan lihat untuk Okey, printing department pula. Sama juga formulanya. Ya, jumlah cost overhead dalam printing department, tetapi asasnya uh, alokasi yang kita gunakan adalah jam mesin langsung kerana kita katakan bahawa dalam printing department jumlah jam mesin langsungnya adalah jauh lebih tinggi berbanding dengan jam buruh langsung. Jadi kita deduce uh, printing department is a machine intensive department. Okay? So, based on data, kita plug in saja the figures and bahagikan dengan jumlah ya, jam mesin, maka dapatlah kadar jabatan untuk printing. So, RM6.30 sejam mesin langsung. Okay, so dua-dua kadar ni tadi kita akan guna untuk mengira ya, jumlah uh, cost overhead yang kita akan charge ya, kepada produk-produk ya, uh, centred dan regular dan akhirnya dapatlah cost production unit. Okay. okay. Now, kita nak kira cost production unit menggunakan departmental rates sebelah. So, sama. Kita ada centered, kita ada regular. So, kita transfer saja kos prima kita. So, fokus kita sekarang ni adalah pengiraan overhead. Nampak ya? Kita ada kita terpaksa pecahkan kepada dua. Ya, sebab uh, centered memerlukan Uh, kedua-dua department ya yeah, untuk menghasilkan produknya. So maknanya cutting department pun perlu, printing department pun perlu. Regular pun macam tu juga. Ya, yeah, jadi kita ada dua kadar di sini. Satu adalah kadar yang kita gunakan ya, yeah, untuk cutting department, satu lagi adalah untuk printing department. <coughs> Okey. So jadi kadar untuk cutting department adalah RM1.35 sejam buruh langsung. Maka dapatkanlah berapakah uh, jam buruh langsung yang diguna oleh centered. Campur pula RM6.30 sejam mesin langsung. Jadi kena darabkan dengan berapakah jam mesin langsung yang dilibatkan untuk menghasilkan centered. So campur kedua-dua ni maka dapatlah jumlah kos overhead yang terkumpul untuk menghasilkan 20000 unit. Ya, yeah, centered cuts selesai untuk centered kita kena kira cost overhead untuk regular cut pula sama juga ya kerana kedua-duanya melibatkan uh, department ya both departments cutting and printing so dalam ya cutting department kadarnya adalah RM35 sen sejam buruh langsung dapatkan berapakah jumlah jam buruh langsung yang dilibatkan dalam regular regular cuts okay? so jadi 150 ya uh, ribu ya, jam langsung yang dilibatkan dalam cutting department untuk regular cuts. Okay. Untuk printing department pula, kadarnya adalah RM6.30 sejam mesin langsung. Ya, jadi kita kena darabkan dengan jumlah mesin langsung yang dilibatkan dalam printing department untuk menghasilkan regular cuts. Okay. So, based on data, 72,000 jam mesin akhirnya kita akan mencampurkan kedua-duanya bagi mendapatkan jumlah kos overhead ya untuk regular cuts. Okay, Alright. So kita akan campurkan dengan kos prima bagi mendapatkan jumlah kos perkilangan. Kemudian bahagikan dengan unit pengeluaran masing-masing. Okay, untuk mendapatkan kos produk seunit. Okay, So kalau kita tengok ya kepada pengiraan kos produk seunit masih sama, ya. Yeah. Center card adalah lebih mahal berbanding dengan regular cards. Namun begitu, perbezaannya tidak ketara. Ya. Yeah. Ha, okay. sebab, uh, saya tekankan ini sebab kita nak tengok nanti pengiraan kos produk seunit menggunakan ABC. Hmm. Okay. The inadequacy of plan wide and departmental rates. Okay, saya bacakan dulu. There are at least two major factors that can impair the ability of unit-based plan Y and departmental rates to assign overhead costs accurately. Yeah. So first, the proportion of unit-related overhead costs to total overhead costs is large. Okay. Now, kita tahu dalam pengiraan kos produk akan melibatkan kos bahan langsung yang dikesan secara langsung. Melibatkan juga kos buruh langsung juga dikesan secara langsung tetapi overhead kilang adalah merupakan kos-kos yang tidak langsung. Ya, maka perlu dielokasikan kepada produk. Now, apabila ya sebahagian besar daripada kos-kos overhead itu tidak digerakkan oleh asas yang selari dengan volume, namun dalam pengiraan ya, kadar kilang menyeluruh dan kadar jabatan, kita masih menggunakan asas yang selari dengan volume maka tentunya pengiraan kadar overhead kita akan menjadi tidak tepat ya sebab sebahagian besar daripada kos overhead itu tidak pun digerakkan oleh jam buruh langsung tetapi kita mengira kadar menggunakan jam buruh langsung ya sebahagian besarnya tidak pun digerakkan oleh jam mesin ya tetapi kita menggunakan asas ya contohnya kadar jabatan ya untuk printing kita menggunakan jam mesin jadi, of course, ini pengiraan kadar overhead kita akan menjadi tidak tepat. Bila pengiraan kadar overhead kita menjadi tidak tepat, maka pengiraan ya, yeah, cost overhead seunit juga tidak tepat. Dan akhirnya, pengiraan cost produk seunit juga menjadi tidak tepat. Okay? Right. Masalah yang kedua. The degree of product diversity ya, yeah, is great. Yeah, so, maknanya produk diversity ini dari segi kepelbagaian. Yeah. So, kalau the degree of product diversity itu is large, yeah, then of course, yeah, it will uh, result in inaccuracy yeah, in allocating cost product. Yeah. Uh, okay. So, kita akan dapati bahawa dalam kes ni kita ada uh, centered, kita ada regular. So, centered memerlukan minyak wangi, regular tidak. Centred dikeluarkan pada volume yang rendah. Regular uh, apa uh, volume dia besar. Uh, Centred uh, memerlukan uh, penggunaan setup yang lebih banyak. Sebab apa? Sebab ia dikeluarkan pada kelompok-kelompok yang lebih kecil. Ya, sedangkan saiz kelompok untuk uh, regular adalah lebih besar. Jadi banyak ya perbezaan-perbezaan yang berlaku di antara kedua-dua produk ini tadi. So bila ini berlaku Ya, maka kalau kita menggunakan common ya, asas elokasi yang uh, seperti jam buruh langsung jam buruh langsung tak reflect diversity ni tadi begitu juga dengan jam mesin langsung tak, di, di, tak reflect ya, uh, kepelbagaian yang wujud ni tadi so bila bila ia, uh, asas yang kita gunakan tak boleh capture diversity itu tadi maka kita dapati bahawa pengiraan cost overhead juga akan menjadi tidak tepat Okay, itu so bahayanya ya, penggunaan asas-asas uh, yang selari dengan fungsi ni, ya, uh, yang ataupun yang selari dengan volume ni tadi. Okay, okay, pengiraan kadar overhead ya, menggunakan activity based costing. Okay, kadar overhead dalam activity based costing dikenali sebagai kadar aktiviti. Okay. Uh, jadi, peng, jadi berdasarkan pada data kita lihat kita ada empat aktiviti ya yang terlibat setup moving material machining dan inspection kita telah diberikan data bersangkutan dengan kos-kos overhead setiap satu aktiviti ini kita juga telah diberikan anggaran ya volume ya bagi setiap ya aktiviti tersebut jadi seperti biasa bila kita nak mengira kadar overhead ataupun kadar aktiviti kita akan ambil Ya, anggaran kos overhead sepanjang tahun bagi aktiviti tersebut dibahagikan dengan anggaran volume sepanjang tahun bagi aktiviti tersebut. Okey. So kita tengok ya setup. <coughs> so anggaran kos overhead bagi setup ya sepanjang tahun adalah 240,000 dan anggaran volume ya bagi setup adalah 100 production run. So therefore kita akan bahagi je lah ya 240,000 kos bahagi dengan volume maka kita dapat ya 2400 per uh, serp, maknanya per production run. Okey. So this is kadar activity ataupun kadar overhead untuk setup digerakkan oleh production run. Ya pusingan pengeluaran. Okey. Yang kedua, moving material. So dalam data cost overheadnya untuk moving material adalah 120,000 bahagi dengan anggaran volume 300 number of moves. So kita akan dapat 400 ya untuk setiap number of move. Hmm. Ya, seterusnya untuk machining diukur berdasarkan kepada jam mesin. So data cost overhead ya untuk machining adalah 200,000 bahagi dengan jumlah jam mesin. Ha, so kita akan dapat di sini RM2.20 sejam mesin. Okey, inspection pula. Sama juga ya, diukur berdasarkan kepada ya, inspection hours, ya, uh, jam penyemakan. So, cost overheadnya RM160,000 bahagi dengan data uh, kita tengok kita ada RM18,000 ya, uh, inspection hours. So, therefore kita dapat RM8.89 ya, for every inspection hours. Hmm, ya. <coughs> Maknanya sejam ya, penyemakan ini okay, kita ambil juga daripada data sebab sekarang ni <coughs> berdasarkan kepada kadar overhead ini ataupun kadar aktiviti kita akan charge kepada produk ya yeah, uh, yang kita keluarkan ya yeah, iaitu uh, centered dan juga regular cuts okey so berdasarkan kepada data kalau kita tengok okay, setup yang diperlukan oleh center adalah sebanyak 60 setup ya yeah, yang diperlukan oleh regular adalah sebanyak 40. Ya, yeah, uh, dan ia setup ini diukur berdasarkan kepada production run. Ya, yeah, so 60 production run ya, yeah, as opposed to 40 production run ya, yeah, for regular cuts. Okay, so same thing untuk moving material based on number of moves. Centered ya, yeah, requires 180 number of moves. Regular only require uh, 120 okay so machining pun sama juga so ambil saja daripada data so kalau kita tengok centered uh, ya yeah, jam mesinnya adalah lebih rendah berbanding dengan regular cuts ya yeah, sama juga untuk inspection based on data uh, total ya yeah, inspection hours required for centered is 2000 and for regular cuts is only 16 so based on data ni kita akan gunalah kita akan Uh, darabkan dengan kadar-kadar overhead yang tadi. Ya, bagi mendapatkan jumlah kos overhead untuk centered dan juga regular menggunakan activity rate ya, ataupun uh, menggunakan kaedah ya, yes, uh, ABC. Okay unit cost computation, ya, pengiraan kos produk seunit menggunakan kadar aktiviti. So seperti biasa kita ada kos prima. So kos prima ni uh, kita akan uh, campurkan aja nanti. Ya, yeah, so kita transfer the figure here. But then overhead kita akan pecahkan kepada empat. Ya, yeah, uh, so sebab kita ada empat aktiviti, jadi bagi setiap aktiviti uh, kita akan kira cost overheadnya. Ya, yeah, bagi setiap produk. Okay. So yang pertama setting up ya so kadar yang kita dapat untuk setting up kadar aktivitinya adalah 2400 bagi setiap production run centered memerlukan 60 production run so kita daraklah dengan 2400 so kita dapatlah jumlah cost overhead centered 144000 okey regular pula ya memerlukan 40 production run kadarnya samalah 2400 Sudut so, darab dengan 2,400, so kita dapat cost overhead, ya, yeah. bagi aktiviti setting up adalah sebanyak 96,000 regular cuts. Okay, so next activity machining. Alright, untuk centered cuts, ya, yeah, kita akan ambil jam mesin dan darabkan dengan kadar sejam mesin. So kita dah kira tadi kadar aktiviti untuk uh, machining adalah RM2.20 sejam mesin. So darab saja dengan 10,000 jam mesin yang diperlukan oleh center, maka kita dapatlah jumlah cost overhead ya untuk center. Okey, jumlah cost overhead untuk regular cut pula kadar yang sama RM2.20 ya sejam mesin tapi kena darabkan dengan jumlah jam mesin yang diperlukan untuk menghasilkan regular cuts. Okey, so kita dapatlah 177,600 iaitu cost overhead bagi aktiviti machining ya, yeah, yang di charge kepada regular cuts. Okey, dua lagi aktiviti ya, yeah, ni sambungan iaitu inspecting ya yeah, dan juga moving material. Okey. So untuk inspection kita dapati bahawa kadarnya adalah RM8.89 yeah, for every uh, inspection hour so berapakah totalnya yeah, inspection hours yang diperlukan oleh rm 2000 multiply by 8.89 so dapatlah cost overhead centred untuk aktiviti inspection so same thing kita akan repeat yeah, is uh, uh, kita repeat saja tapi kena make sure dapatkan jumlah ya jam inspection ya bagi regular 16000 so multiply by 8.89 so kita dapatlah 142,240 sebagai cost overhead ya uh, inspection activity untuk regular cuts Okay, finally ya moving material digerakkan oleh number of moves so kadar kita adalah 400 ya sebilangan pergerakan Okey, so dapatlah dapatkan bilangan pergerakan bahan ya uh, untuk center cuts. So 180. So nampak ya, bila 180 lebih banyak ya yang diperlukan oleh center cuts darab dengan 400, maka cost overhead untuk center cuts akan menjadi lebih tinggi berbanding dengan cost overhead untuk aktiviti moving material bagi regular cuts. Okey, so regular cuts kita dapat 48000. Sebab kita guna hanya 120 bilangan pergerakan. So selesai keempat-empat aktiviti, kita dah kira kos overheadnya. So kita akan campurlah dengan kos prima. So campur dengan kos prima, maka kita akan dapat jumlah ya overhead perkilangan. Okay, so kos uh, sorry kos perkilangan ya jumlah kos perkilangan. So jumlah kos perkilangan ini kita akan bahagikan dengan unit of production ya unit yang dikeluarkan 20000 bagi scented 200000 bagi regular cast dan akhirnya kita akan dapat cost product seunit ha sekarang ni kita tengok ya okey masih sama scented adalah lebih mahal berbanding dengan regular cast tapi nampak tak perbezaan dia ya di mana memang dia lebih mahal sebenarnya dia jauh lebih mahal ha ya almost dua kali ya, sekali ganda ya 9.82 ya uh, darab ya uh, dengan dua so dah, dah baru 18000 ni lebih lagi 18000 uh, 18 dollars $18, ya per unit ya okey tapi ni lebih lagi so menunjukkan betapa mahalnya sebenarnya untuk memproses sensor cards okey hmm. Right. so ini adalah merupakan uh, data ya kita uh, ambil balik daripada pengiraan sebelum ini ya perbezaan kos produk ya untuk scented dan juga regular cuts ya menggunakan kaedah-kaedah yang berbeza ya ini semua adalah merupakan pengiraan kadar overhead traditional plan wide rate RM12 ya untuk scented RM10.70 untuk regular nampak memang scented lebih mahal tapi tak banyak bezanya. Okay, next traditional. Ya, yeah, departmental rate pula. Pun sama juga hasilnya. Ya, yeah, malah ya yeah, lagilah hampir sama. Ha, ya. Yeah. So, walaupun centered kad mahal tapi lebih kurang saja. But, bila kita kira, ya. Yeah, Okey, cost produk menggunakan ABC, nampak. Ya, yeah, betul centered adalah lebih mahal dan bukan mahal-mahalnya, bukan sikit-sikitnya, jauh beza berbanding dengan regular cuts. Okay? So, jadi dalam aktiviti rate, ya, kalaulah kita mengagihkan cost overhead kepada produk, sekiranya produk tu adalah lebih kompleks untuk dihasilkan. Ya, kita akan dapati bahawa kos bagi produk tersebut adalah lebih tinggi. Walaupun volume pengeluarannya adalah rendah, kerana apa? Kerana sebahagian besar daripada item-item overhead, ya, dalam contoh ini, tidak digerakkan oleh volume, tetapi digerakkan oleh penggerak-penggerak uh, kos yang tertentu, seperti production run, né, dan number of moves juga. Sebenarnya, production run dan number of move tidak selari dengan volume, tetapi dia selari dengan kelompok, uh, ya. Yeah. Dan untuk regular cards kita dapati ya, yeah, uh, kalau kita guna traditional RM10.70. Kalau ya, yeah, uh, plain white. Tapi kalau Departmental rate RM10.78. Tapi kalau kita guna ABC sebenarnya kos bagi regular cards adalah lebih rendah daripada itu. Uh, ya. Yeah. Jadi kalau kita tengok kat sini ya, yeah, effect of using traditional costing. So bila kita guna traditional costing, produk-produk mass production dan tidak kompleks ini telah overcosted maknanya terlebih charge terlebih kos ya telah di, dikenakan kepadanya ya sepatutnya kosnya adalah lebih rendah kalau kita guna abc but we have overcosted it okey kalau kita lihat pula pada centered ya centered cuts produk yang volumenya sebenarnya lebih rendah tetapi lebih kompleks untuk dikeluarkan ya so biasanya kalau kita guna traditional method Yeah. kesan produk kosnya adalah under-costed. Contohnya, uh, pengiraan kos produk kita hanyalah RM12 dengan RM11.20 saja. Walhal, kosnya yang sebenar adalah RM20.80. So, we have under-costed yeah, using traditional method. Uh, yeah. So, ini adalah merupakan bahayanya. So, uh, try to understand yeah, the concept of under- and over-costed ni Yeah, when we use traditional method. Yeah, sebab usually bila kita dikendaki untuk menganalisis yeah, uh, perbezaan pengiraan kos produk antara kedua-dua kaedah, traditional and ABC, kita perlu menjelaskan yeah, uh, berdasarkan kepada kesan. Yeah, kesan itu akan dilihat yeah, dari segi under-costed dan juga over-costed. Yeah, terlebih kos ataupun terkurang kos. Uh, Alright. okay, So, ini adalah merupakan uh, data tadi kita nak lihat dari, dari segi consumption ratio untuk justify ya kenapa ya pengiraan cost produk kita tidak accurate ya dalam uh, traditional method. Ya, sebab kalau kita lihat di sini berdasarkan pada data uh, untuk setup kita dapati bahawa centered guna 60% ya yeah, regular guna 40% saja sedangkan cost overhead untuk setup adalah tinggi ha uh, ya yeah. moving pun macam tu juga ya yeah, uh, penggunaan uh, moving material ya yeah, vol, volume dari segi number of moves untuk centered adalah 60% ya yeah, berbanding dengan regular cuts ya yeah. jadi again ya yeah, uh, kalau lah maknanya dalam case ini memang cost overhead untuk moving material adalah sangat tinggi dan kita abaikan ya, penggunaan sebenar. Uh, instead, kita gunakan jam buruh langsung untuk agih. So, of course, dia tidak rapat reflect ya, uh, actual consumption. Uh, so, bila dia tak reflect actual consumption, uh, kita telah maknanya tersilap ya, di dalam pengiraan uh, kadar overhead. Ya, kemudian, tersilap dalam pengiraan uh, cost overhead seunit dan akhirnya tersilap dalam pengiraan ya, cost product seunit. so characteristics of successful uh, abc implementation uh, sebab nak implement activity based costing ni banyak benda yang perlu dilakukan ya Uh, kita kena susun semula akaun-akaun dalam ledger berasaskan kepada aktiviti. So, pengenal pastian aktiviti, ya? Yeah, uh, pencarian penggerak kos, ya? Yeah, nak kesan balik aktiviti ini di, uh, dilibatkan untuk produk yang mana. Ya? Yeah. Jadi, to set up the system tu can be very time consuming and very tedious ya? Yeah, uh, dan very taxing lah ya? Yeah, as far as uh, apa uh, employees are concerned. Jadi uh, strong support yeah uh, from management is very important yeah especially top management okay uh, and then of course uh, kita tidak boleh maknanya uh, hanya um, menumpukan kepada bidang Perkaunan saja, ya, accountant pengurusan saja yang cuba menentukan, ya, okay, aktivitinya, yang cuba menentukan, ya, penggerak kosnya dan cuba memahami, okay, aktiviti tersebut diguna oleh produk mana tak boleh, ya. Jadi we have to work together especially with production department, ya, sebab mereka lebih faham, ya, aktiviti tersebut sebenarnya diperlukan oleh produk yang mana dalam uh, volume yang uh, dalam kuantiti yang banyak mana. Ah uh, yeah, so you've got uh, to work together. So cross-functional involvement is actually very important to ensure the successful implementation of ABC. Okay and then of course ya yeah, once pekerja dah bekerja susah payah dan sebagainya ya yeah, so kita nak tengok sebab kita katakan bahawa uh, abc ni is very useful ya yeah, untuk decision making so jadi kita mesti link balik dengan performance evaluation system so bila kita link balik dengan performance evaluation system untuk menggalakkan mem uh, pekerja uh, menggunakan sistem ini dengan berkesan ya yeah, maka we must also tie ya yeah, ikat um, a performance evaluation system tu with a good reward system. Hmm, ya, yeah, sebab tak guna kita katakan oh prestasi baik ya yeah, tetapi tak ada apa-apa in return. So therefore it must be tied to a good reward system as well. Alright. Okay. Uh, targeting process improvement ya yeah. uh, activity based management uh, activity based management ini is used in conjunction with abc So maknanya kita ada dua, satu activity based costing dan activity based costing akan memperuntukkan data ya, kepada activity based management. So maknanya kita mengurus berasaskan aktiviti. Yeah, and uh, why why we link these two together yeah, to identify areas that would benefit yeah, from process improvement. Jadi kita boleh uh, improve yeah, proses yang kita lakukan dengan memahami the breakdowns of the activity and the consumption of resources. Okey saya bagi contoh ya. Katakanlah maknanya uh, kita nak cut down on uh, travelling expenses. Uh, travelling expenses maknanya staff kita sel selalu travel. Ya. Jadi bila kita nak cut down, let's say kalau kita amalkan traditional method kita cut across the board. Contohnya semua uh, belanja perjalanan uh, kita potong ya by say 10%. Ha, problem tu. Ya, yeah, sebab kita kena first of all understand kenapa perjalanan itu berlaku untuk tujuan apa. Ha, ya. Yeah. So, kalau lah maknanya belanja perjalanan itu adalah untuk menghadiri mesyuarat. Ha, then mungkin kita boleh katakan bahawa oh dia tidak memberikan nilai tambah kepada pengguna. Yeah, maka dengan itu, kos perjalanan untuk aktiviti mesyuarat boleh dikurangkan. Ha, ya. So sekarang ni mungkin kita boleh gunakan uh, apa uh, Microsoft Team contohnya ya untuk buat meeting ya rather than ya pergi ya ke uh, uh premis tersebut ya. Uh, okay. Tapi kalaulah katakan ya, perjalanan itu adalah untuk say after sales service Uh, and after sales service is a very crucial activities yeah, as far as customers are concerned. So therefore, it is considered as a value added activity. Yeah, sebab customer memandangkan itu sebagai something yang of value. Uh, jadi, kita tak boleh cut. Uh, yeah, so therefore, bila kita mengurus yeah, berasaskan pada aktiviti, so kita faham. Ya, yeah, aktiviti tersebut diguna untuk kos objek yang mana? Ya, yeah, untuk tujuan apa? Ha. Uh, ya jadi so kita boleh merancang ya dan kita boleh um, mem, menambah baik proses itu tadi ya dengan memahami ya aktiviti memahami penggerak kos kepada aktiviti tersebut dan memahami kos objek yakni tujuan ya kenapa aktiviti itu dijalankan ya ataupun dilaksanakan alright so that is activity based management abm So activity rates provide valuable clues yeah, on where to focus improvements uh, improvement efforts yeah. jadi pengiraan sebab dalam activity rates tu kita ada cost overhead kita bahagikan dengan penggerak kos ya yeah. uh, so asas asas alokasi yang kita guna dalam ABC uh, bukan simply arbitrary allocation method tetapi kita menggunakan penggerak kos sebenar uh, so bila kita guna penggerak kos penggerak kos itulah yang akan membantu kita ya yeah, uh, di dalam uh, mengurus ya yeah, aktiviti-aktiviti dan akhirnya mengurus proses hmm, dengan lebih baik okey okey activity based costing and external reporting most companies do not use abc for external reporting ya yeah, atas beberapa sebab one external reports are less detailed than internal reports output ya yeah, daripada abc ni sangat detail ya dan uh, memang kita perlukan ya data-data yang terperinci untuk tujuan dalaman bagi tujuan pembuatan keputusan ya supaya keputusan yang kita buat itu lebih tepat tetapi kalau untuk external reporting dia merupakan ringkasan is a summary ya uh, jadi memang tidak sesuai untuk kita specifically ya nak establish an ABC system ya for the purpose of external reporting kedua it may be difficult to make changes to the company's accounting system. Yeah, sebab account-account account di dalam ledger adalah berasaskan kepada fungsi, sedangkan ABC adalah berasaskan kepada aktiviti. Jadi kita nak link balik account-account account dalam ledger itu, yeah, uh, nak associate balik dengan aktiviti-aktiviti yang terlibat, memang sangat tedious. Yeah, lots of changes have got to be made. Jadi tak berbaloi yeah, untuk kita nak ubah semua yeah, semata-mata untuk tujuan external reporting. Okey. Ketiga. ABC memang tak konform pun dengan GAAP, Generally Accepted Accounting Principle. Ya, tak konform pun dengan IAS, tak konform pun dengan MFRS. Ya, uh, sebab dalam ABC ada kos-kos produk yang tidak dianggap sebagai kos produk, ada kos-kos tempoh yang dianggap sebagai kos produk. Ya, yang saya dah explain earlier. Okey. Hmm. ABC limitations substantial resources required ya yeah, to implement and maintain ya yeah. banyak data ya yeah. banyak sumber yang diperlukan sebab banyak data yang perlu dikutip so it can be very tedious especially initial part of the uh, implementation ya yeah. sometimes you can get very exhausted ya yeah. uh, tapi once it is established memang mudahlah ya yeah. Uh, but sumber bila sumber banyak digunakan of course lah cost implementation cost very high and in most cases bila you nak implement ABC you kena engage dengan consultant and you know lah how much yeah, bayaran terhadap uh, consultant will be like okay desire to fully allocate yeah, to all uh, Uh, all cost to product cost. So jadi bila kita dah penat kira all the cost akhirnya uh, apa yang kita cuba lakukan ialah semua cost kita nak associate kepada produk. Uh, ah yeah. So jadi um apa orang kata uh, akhirnya mungkin dia akan menjadi redundant uh, in in the sense that yeah, you do it but you cannot use it for external reporting. Yeah. But uh, if you do it and you really use it for internal decision making, tak apa. Tapi kalau dah banyak sangat cost and semua you associate kepada produk, ya, yeah, tak dikhawatiri mungkin manfaatnya tak banyak pun ya, yeah, sekiranya you mengabaikan penggunaan tersebut. Uh, so you must make sure you if, you have a system that can produce so much, yeah, you must make sure you are able to utilize all of it, yeah, especially for the purpose of decision making. Okay, ya, ni tadi does not conform ya to GAP, so kena ada dua sistem pula, ya. Satu sistem pun dah susah, then tambah pula satu sistem yang lebih difficult to implement. Alright? Potential misinterpretation of unfamiliar numbers, ya, because not everyone ya familiar dengan output ABC ni tadi. Jadi takutnya penyalahgunaan data, ya, data yang salah untuk keputusan yang yang tak relevan, ya. So Again lah, because overloaded of information sebenarnya ABC ni. Yeah, and of course last kali resistance ni yeah, to unfamiliar numbers and reports. Yeah, so Uh, pengguna ya uh, data itu sendiri uh, especially mereka yang tidak memahami ya data-data perakaunan seperti pengurus jualan ya pengurus pengeluaran dan lain-lain ya mungkin akan resist ya mungkin uh, akan memberikan tentangan lah terhadap penggunaan data-data ini ya satunya kerana uh, mereka tak faham ya dan yang keduanya ialah uh, bilangan nombornya pun terlalu banyak tak, tak tahu yang mana satu nak guna Yeah, so, akhirnya um, manfaat penggunaan ABC itu tadi uh, mungkin uh, tak dapat yeah, kita maksimumkan. Uh, so, jadi the rule of thumb in management accounting, to implement or not to implement a particular system, you must look at the cost-benefit analysis. So, if the benefit yeah, is a way yeah, beyond uh, its cost, then fine, implement it. But if the cost exceeds its benefit, then stop it. Ya, yeah, it's just a waste of time and money. Alright. Okay. berakhirlah sudah ya yeah, kuliah uh, 5 dan 6 untuk topik ABC kita bagi bahagian 2. Ya, yeah, moga memberikan manfaat buat semua. Okay, thank you.